aku bagi bank nombor satu weh. Bank rimau dia. Malam ni akak tu jadi Rehana rimau. Jaga kat belakang dia weh. Bikin tidur pun tak lena. Terus bersama dengan Cik Lin. Kadang-kadang kau tengok, kau jengok kereta di belakang saya. Tiba-tiba meletup kereta ni, babe. Pro 2 Arus Advan, babe. Advan Ting-ting-ting-ting. Dan kereta ni hari ni, ni saya nak bagi tahu sesungguhnya November, Disember kereta tak ada, bang. Kereta, guys, gang, kereta tak ada. So aku nak juga kereta ni. Kereta ni yang kat luar sana tu, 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 tu. Kak Liza tu, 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 tu. Adik Ina tu, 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 tu. Adik apa, Risha tu pun suka kereta ni. Pasal apa? Kereta ni cantik, babe. Cantik kan? Haa, jom, jom, jom. Kita terkejar Abang Wan kita ni. Assalamualaikum, bang. Assalamualaikum, bang. Nama, nama, nama. Muhammad Ridwan. Muhammad Ridwan. Ting, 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 ting. Aku panggil Abang Wan saja kan. Dah kahwin ke belum, Cik Din? Dia tu dah kahwin ke belum? Aku nak tahu. Cepat, cepat bagi tahu aku. Aku nak tahu dia dah kahwin ke belum. Eh, Kak Liana, aku suka kau je. Ni suami orang. Boleh try ke? Alamak, susah-susah. Tarik balik. Dah kahwin ke belum ni, bang? Dah kahwin. Dah kahwin. Ha, ada anak dah. Kau nampak muda ke? Muda sikit lah. Sebab dia kecil, dia kecil, dia slim, babe. Mana ada boros, babe. Flat, babe, flat. Ni, PDI tau. Pre-delivery inspection tau. PDI, PDI. Ting, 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 ting. Kereta di belakang saya adalah Pro 2 Arus. Advan yang paling tinggi, pilihan Abang Wan. Kenapa pilihan kereta Pro 2 Arus? Sebab dia besar, boleh 7 seater lah. Jadi sesuai untuk anak yang banyak lah. Anak ada berapa dah? 2 orang. Weh, babe, 2, babe. Melepas kau. Kak Risha melepas kau. Tak, tu, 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 tu. Kak Rehana melepas kau. Cik Din, aku Rehana. Macam mana aku cakap aku boleh melepas? Aku tak boleh melepas. Dia pilihan aku. Siapa kau? Siapa Rehana? Siapa Rehana? Kejap. Siapa Rehana ni? Saya punya isteri lah. Sorry, bang. Sorry, kak. Sorry, kak. Aku ingat kan kau nak tackle Abang Wan. Aduhai. Rupanya isteri dia ada kat sini. Patutlah dia pakai baju kelawar. Kenapa pakai baju kelawar? Malam ni malam apa, bang? Malam Jumaat. Malam Jumaat. Malam ni. Aku tak tahulah. Jom-jom kita tengok dulu. Daripada langit turun ke bumi, berapa yang ada. Malam ni malam Jumaat, kata Abang Wan kita. Daripada langit turun ke bumi. Cik. Aduhai. Oh. Dia keluar. Aduh tu, abang. Abang beli baju kelawar lagi, bang. Baju kelawar. Yang ni kalau hitam, bang. Yang ni kalau orang. Macam macam mas kau, bang. Aku nak lagi, Cik Din. Minggu depan baju kelawar juga. Minggu tu pula baju kelawar. Asyik baju kelawar aje. Sejak akak, sabar akak. Ini untuk akak. Akak beli sendiri baju kelawar. Bang, gelis ni, bang. Gelis. Ting-ting-ting-ting. Daripada lari. Berapa yang ada untuk Kak Rehananya, Cik?
Woi, aku ingat Kak Rehana tu girlfriend baru punya bini kau. Okey, satu tu dia. Bang, baju kelawar bang. Okay, baju okay, kelawar. Okay. Kau jangan beli kelawar pula, baju-baju. Okey, nanti saya belikan. Kereta di belakang saya adalah satu ketika abang pilih color merah saya rasa. Ya, betul. Color merah. Color merah memang susah nak dapat. So, abang redo ke dengan color silver ni? Redo lah sebab tunggu lagi memang tak dapat dah lah. Memang tak dapat. Abang dah buat survey dah. Abang ada pengalaman tau dengan Pro 2 tempat-tempat lain. So pengalaman yang dulu dengan Pro 2 rasa macam kena klepek lah. Komen sikit. Dalam 2-3 tahun lepas kan Ada rasa klepek lah berkaitan dengan servis lah. Oh, berkaitan dengan servis lah. So sakit aurat ke? sakit aurat, tak tahu mana nak garu. Servis dia tak berapa okey dengan abang. Kau tengok abang ni ke? Kau jangan tengok dia, payslip gaji banyak, babe. Aku bagi bank nombor satu, babe. Bank rimau dia. Malam ni, akak tu jadi Rehana rimau. Cakar kat belakang dia, babe. Bang, kalau kena cakar malam ni, malam Jumaat, kau jangan buat report polis, bang. Nanti pencakar kau tu kan, akan kena tangkap, bang. Tak mungkin lah. Aku tak nak. Aku suka kena cakar, kata abang. Ting. Sebelum tu, abang kenal saya daripada mana ni, bang? Saya kenal daripada Facebook lah. Oh, Facebook. So, Facebook. Macam mana rentak riak saya kat sana tu? Seronok lah. Seronok dengan karakter dia. Dengan abang pun nakal juga. Urusan bersama dengan Cik Din Tanada melalui WhatsApp saja. Dulu abang pergi kedai kan, pergi kedai Pro 2 tu, pergi sini dah sambil loan macam-macam, kena servis yang tak berapa okey. Betul, sini murah sajalah. WhatsApp saja Paisley, semua dokumen dalam masa seminggu saya dah boleh keluar result untuk dah keluar result untuk kereta kan. Ya, betul. Dia kata seminggu, bukan, memanglah hari Khamis lepas submit, tapi malam tu dah lulus. Handphone dia tu Kak Rehana kau tak bagi kan, pasal besok hari Jumaat kan. Hari tu hari abang aku lah, hari Jumaat. Jangan ganggu dia. Ui, jangan ganggu. Kau ni macam-macam lah bang. Semalam nak ambil kereta, terlatah Kak Rehana tu yang pakai baju kelawar tu. Macam mana tu? Dia melompat sikit lah. Melompat-lompat. Tu. Kita tengok Kak Rehana kita tu. Kesanan terakhir daripada Abang Wan, the one and only, hanya milik aku saja, katanya Kak Rehana, untuk mereka di luar sana bang, nak cari kereta, nak beli kereta. Pesanan sikit bang. Okay, siapa yang nak mencari kereta, datanglah Cik Din Kanada. Mudah saja. Lupakan yang lain. Lupakan yang lain. Ting. Mana satukah pilihan hati? Lama sudah ku tercari-cari. Putih lawo, hitam menggoda. Keduanya cantik mempersona. Bang, tumbang sih bang. Persona. Jom. Terus masak kepada saya. 01234 0034. Sekali lagi.